Satu gigitan nyamuk Aedes pun cukup berbahaya. Walaupun saya selamat daripada denggi, tetapi ada juga yang tidak. Setiap langkah yang diabaikan merisikokan keluarga anda. Kita mampu mencegah denggi dan melindungi yang tersayang. Dengan penyelesaian berkesan pelindungan 8 jam menggunakan teknologi sains bagi menghasilkan Shieldtox. Bersama, kita boleh mengawal wabak denggi.